Aduh kok. Ah. Ibo. Ada dah Ibo. Pecah. Nampak bapak. Bapak Banglo kat bawah. Kiri dia. Banglo. Aku nak bawa buka. Jaga tu. Ah! Jaga. Ah! Tak kena-kena tu ibu aku. Oh, dah kena, dah kena, dah kena, dah kena, dah kena. Dia semua, dia semua. Dia tukar baju. Putih, putih. Aku turun. Dia tengah loot kat atas. Boleh, boleh, boleh. Belakang, belakang, belakang. Dia, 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 dia. Pecah. Kena bom aku. Sakit banget. Dia ada ammo point. Nice. More treasure for me. Kena. Lalu lama. Woi kau! Tuan. Aku pun. Dia berbakar. Dia nak bicara. Sekejap, aku heal aku naik. Mesti ambil deep line tak? Wah, aku tak nampak. Aku tak nampak. Oh shoot! Oh. Arcstar out. Arcstar out. One shot lagi. Pakai DT, use DT. Depan aku. Wow, mati. Oh, mati lagi. Mati lagi. Down, seorang. Crypto tu panik. Oh, lah. Bagilah aku shield lu. Kena, mate. Datang. Down. Satu lagi. Oh, no! Shield tu dah down, no! Apa tak register? Dia tak register, no! Sian! Apa tak register? Aku tembak, no, tadi! Wakri? Mana Wakri? Wah ni. Okay, aku dah boleh buat ni. Oi, bapak laju dia, dia tembak aku. Laju gila, Mac. Nice. Nice. Dia tak kena. Repeater dia tak kena. Nice. Ha? Ui. Oh, low gila. Oh, dua-dua pecah, dua-dua pecah. Seorang pecah, dua-dua pecah. Ah! Nah. Aku sempat, aku sempat.